Assalamualaikum. Doktor. Zia. Ya. Sorry saya lambat sikit sebab saya pergi toilet. Dalam ni tak toilet. Yang paling dekat pun toilet tepi kedai mamak tu. Kena tumpang jelah. Doktor, Zia, duduklah. Ajap, ajap ni. Berapa lama dah awak berniaga? 3 tahun, Doktor. 3 tahun? Bukan main beranganlah saya nak kahwin nanti. Saya dah fikir dah. Waktu saya nak menikah nanti, saya nak pakai baju Melayu putih. Kain satin. Waktu bersanding pula, saya nak pakai purple dengan pink. Elok ke pink dengan purple tu? Itulah yang orang tengok. Lepas tu, Kak Tun, hantaran-sehantaran saya tu, saya nak buat lain-lain tau. Saya nak bagi tongkat Ali. Lepas tu dengan misai kucing. Lepas tu daun-daun herba. Semua benda tu bermanfaat. Dah, Ril. Tak usah saya sedih, ya. Lagipun kau tak tahu kan apa keputusan Dr. Suraya lagi. Habis tu awak ada berapa cinta? Satu. Habis tu? Tunggu je lah. Tunggu apa? Tunggulah mama saya bagi saya kahwin dengan awak. Kalau mama awak tak bagi juga? Alah, itu semua tak penting. Sebab jamu ni memang jamu yang paling bagus opah aku pernah buat. Okey, macam ni. Cara nak pakai, benda ni sebenarnya minyak tau. Kau letak dekat tangan, kau letak kat rambut, bagi semua satu kepala ni kena tau. Sampai dekat kulit-kulit kepala kena. Lepas tu kau tidur. Sebelum tidur, jangan lupa. Semayang hajat, minta dengan Allah. Sebab apa? Bukan ubat ni yang akan lebat rambut kau. Allah, kau kena ingat tu.